Soalan 10 boleh jawab ke atau ada yang tak dapat? Uh, bagi tahu nanti saya jawabkan. Boleh saya boleh jawab. Boleh ah. Ha? Uh, yang penting uh, contoh macam soalan C tu uh, dia start dengan cos 2x kan. Kemudian di belakang dia tu cos 6x. So uh, biasanya saya akan ubahlah. Okey saya akan ubah uh, cos 6x tu duduk kat depan Kemudian cos 2x tu duduk kat belakang Kemudian kamu carilah formula yang uh, Yang sama Contoh lagi macam soalan D pun sama juga okay, Kalau soalan D tu ada sin 2x Di depan cos 4x di belakang So biasanya Saya akan pindahkan dulu Okey, Ubah kedudukan dia cos 4x tu duduk kat depan Kemudian sign 2 S tu duduk dekat belakang. Basically kita akan dapat jawapan yang sama juga sebenarnya. Baik, so kalau 10 okey. Tak ada eh, 10 okey eh. Yang lain macam mana? Baik, kita pergi soalan nombor 11. 11 okey. 11 S sebelas A sebelas uh, A ya sebelas A ni uh, cos dua x tambah cos empat x so yang ini uh, kalau kamu uh, nak ubah tempat pun boleh juga biasanya saya akan ubah tempat Iaitu yang x paling besar tu saya akan letak kat depan Ha, macam tu Kemudian uh, kita carilah uh, Kita punya formula yang sesuai So formula yang sesuai kejap saya tengok formula dia uh, Macam yang saya bagi tahu dalam lecture Saya hanya gunakan yang Factor formula bahagian atas sahaja Bahagian bawah tu uh, Saya tak guna Okay saya tak guna uh, Sebabnya uh, Kedua-dua jenis soalan sama ada tambah tolak pergi kepada darab Ataupun darab pergi kepada tambah tolak Kita boleh gunakan yang bahagian atas ni sahaja okay, Kita boleh gunakan bahagian atas ni sahaja Yang bawah ni tak perlu guna pun tak apa okay, Lagipun dalam exam Kalau dulu dia hanya bagi formula yang Bahagian atas ni sahaja dia aa, bagi okay, Yang bawah ni dia tak bagi So, sebab tu saya tak galakkan kamu guna yang bawah ni. Formula yang bawah ni. Okay, dalam lecture note tu hanya sebagai uh, ilmu tambahan sajalah. So, untuk jawab soalan ni, uh, tadi saya dah ubah tempat. So, saya akan carilah. Okay, formula apa yang saya boleh guna. So, dekat sini saya ada cos tambah dengan cos. So, saya gunalah yang ketiga ni, cos tambah dengan cos. So dia adalah sama dengan 2 cos ni. Ha, tambah ni. So sekarang ni kita ikut je lah formula tu. Okay. Uh, so dia akan jadi uh, sama dengan 2 cos A tambah B. Maksudnya 4X tambah dengan 2X. Bahagi 2. Kemudian cos uh, A tolak B. So A tolak B bermaksud 4X tolak 2X bahagi 2. So kita akan dapatlah jawapan dia 2 cos 6x bagi 2 jadi 3x Kemudian 2x bagi 2 tinggal x sahaja So inilah jawapan dia Baik apa yang terjadi kalau kamu tak ubah tempat ni okay, Kamu follow saja Macam yang soalan bagi tu Kamu akan dapat negatif kat sini Okay, so bila dapat negatif kat situ, kita kena tengok properties yang inilah. Sekejap saya tunjuk. ah. Ha? Uh, dia ada satu ah uh, ni Okay kamu kena guna properties yang inilah Okay cos negative theta Okay uh, dia akan jadi sama juga dengan cos theta Okay so boleh juga sebenarnya Kalau kamu nak direct buat cuma Kamu kena ingat properties yang inilah ha, uh, itu je beza dia ha. Uh, okay So itu adalah soalan uh, 11A 11B ok Ok Zah Ok baik Kemudian soalan yang seterusnya Adalah soalan Berapa 12 ada ke Saya suruh buat tak ada 13 Soalan 13 ok ke uh, Ha. 14 kejap lagi kita baru soalan nombor 13. Ha, 14 tak dapat kan nanti saya tunjuk. Ha. Soalan 13 ada masalah? A B C D tu. Saya tunggu orang respon dulu ah. Ha. Kalau semua okey soalan nombor 13 baru kita pergi kepada soalan nombor 14. Send call message ada Dia bagi tahu apa tu ah? Ha? Soalan 13 ini dengan soalan 13D. C dan D. Cacing dengan dadu. Yes, okay. Uh, soalan nombor 13C dahulu. Eh? Ha? Okey dia minta kita cari nilai x soft tu maksudnya kita kena cari nilai x tu sama dengan berapa Kemudian dia ada bagi range okey so ini daripada 180 sampai uh, negatif 180 sampai 180 baik kalau range mas, macam ni kamu kena ingat dia adalah dari uh, daripada 0 sampai 180 dan daripada 0 sampai negatif 180 tu yang pertama Baik, kemudian kita buat saja macam biasa. Uh, ini guna larka kalau tak silap saya. Okey, guna larka. Tetapi kalau nak guna larka, mesti dapatkan dalam bentuk sin cos tangent dahulu. Tetapi yang ini dia bagi second. So, kita ubah dulu. So, second adalah sama dengan 1 over cos. X plus 30 degree. Okey, sama dengan 2. Kemudian kita pindahkanlah. Okey, ini pergi sana, ini pergi sini, pindah tempat tu. So, kita akan dapat cos uh, x plus 30 degree sama dengan 1 per 2. So, ini adalah L, linear. Bentuk linear eh. L tu maksudnya linear. Okay, kita akan gunakan Larka La, L, alfa, R, Q, A. Ini, A, uh, alfa ni adalah untuk basic angle eh. Basic angle alfa. A ni adalah untuk angle lah, teta. Okay, untuk teta. So larka. So step yang pertama adalah L dapatkan dalam bentuk linear dan kita pun memang dah dapat dalam bentuk linear. Okey bentuk linear tu maksudnya bukan bentuk kuadratik lah kuasa 2 ke apakah dia dalam bentuk linear. Kemudian yang seterusnya adalah alpha. Step yang kedua adalah alpha. So basic angle. So kita ambil sahaja okey uh, arc cos okey 1 over 2. Baik, katakan kalau kat sini negatif. Katakan kat sini negatif. Dekat kawasan sini kita tetap ambil yang positif. Okey, jangan ambil yang negatif tu. Okey, negatif tu ada guna dekat tempat lain. So, basically untuk cari basic angle ni, kita always letak uh, apa-apa saja yang dekat sini ni jadikan dia positif. Letak kat sini. Okey. So tekan calculator kita akan dapat sama dengan berapa ni Art cost Sekejap saya kira art cost uh, 0.5 So kita akan dapat jawapan dia adalah dalam bentuk Ya ini uh, Baik jawapan akhir bergantung kepada ini eh, range yang dia bagi So range yang dia bagi ni dalam degree So saya akan dapatkan dalam bentuk degree uh, tetapi kalau di sini Okey, kalau di sini dia bagi dalam bentuk pi ataupun radian. Uh, basically, jalan kerja saya, saya akan buat dalam degree. Uh, final answer saja saya letak dalam radian. Uh, supaya dia tak keliru lah. Okey, so ingatlah tu. Uh, jalan kerja saya always buat dalam degree. Final answer saya bergantung kepada dia punya range yang dia bagi. Kalau dia bagi range dalam bentuk degree, final answer saya dalam bentuk degree. Kalau range saya dalam bentuk radian ataupun pi tu saya akan bagi final answer saya dalam bentuk uh, radian, okay? So di sini kita akan dapat 60°. Degree. Kemudian range, okay range? So uh, tengok dia bagi, okay? Range yang uh, dia bagi daripada soalan tu adalah negatif 180, kemudian x, kemudian uh, 180. Tetapi tengok pula kita punya X ni. Ha, dia ada plus 30 degree. So kita kena ubah kita punya range kat sini. Jadi macam tu. So basically di sini akan jadi 210 lah. Okay kita tambah. Ni jadi uh, negatif 100 setengah. So itu bahagian range. Kalau tak faham bagi tahu ah. Ha? Okay so kita baru sampai step yang ketiga. Ya? Yeah? Okay sir. Ha. Okey, kemudian kuadran. okey, di sini datangnya uh, kegunaan positif negatif tadi tu. Okey. Yang positif negatif di sini tadi tu. So ini adalah cos yang positif. So cos positif dekat mana? Kita lukis dulu. Satu kat sini. Satu lagi kat sini. Cos yang positif kan? Maksudnya angle dia dekat kawasan first quadrant dengan fourth quadrant. Okey, Ali suka tanam kopi. Kemudian kita lukis dia punya basic angle. So basic angle dia adalah 60, sini pun 60. Okey, selesai situ. Kemudian barulah pergi kepada step yang terakhir iaitu angle A. So angle biasanya uh, kita kena uh, letak yang yang inilah. Okey, x plus 30 ni. Kalau dia X saja, ha, X sajalah kat sini. Kalau dia X plus something something, kita kena tulis X plus something something kat sini. So, dia adalah sama dengan apa. Baik. Tadi kita tengok kita punya uh, range tadi. Okay, dia daripada negatif 180 sampai 180. So, saya pecahkan dia kepada dua bahagian. Yang pertama, 0 sampai 180. Baik, so daripada kosong sampai 180, uh, angle yang kita ada adalah 60. So, saya tulis 60 kat sini. Kemudian, satu lagi adalah daripada kosong sampai uh, negatif 180. So, maksudnya dia ikut arah jam. So, maksudnya kosong sampai negatif 180 macam tu. So, angle apa yang ada kat sini? So, angle dia adalah negatif 60 sebab dia melawan, uh, dia ikut arah jam. Situ boleh faham ke? Boleh tu. Boleh eh. Siapa yang tak faham bagi tau. Baik, kemudian uh, kita nak cari nilai X bukan X plus 30. So, kita pindahkanlah okay, 30 pergi sebelah uh, right hand side tu. So, kamu akan dapat satu akan jadi 30 darjah, satu lagi adalah negatif 90 darjah. Okay, so uh, dia punya range daripada soalan adalah dalam bentuk degree, so ini jawapan akhir pun dalam bentuk degree selesai. So inilah dia punya jalan kerja dia. Larka, eh, Larka. Okay, kemudian 13d, okay, 13d 7 uh, sin square x minus cos square x sama dengan 1. Okey, ini dia bagi dalam bentuk uh, radian. So, bendanya sama saja ini. Maksudnya negatif 180 sampai 180. So, bila macam ni saya akan pecahkan dia kepada dua bahagian. Yang pertama daripada 0 degree sampai 180 degree. Yang kedua daripada 0 uh, kosong degree sampai negatif 180 degree. So all the working steps saya akan buat dalam degree, jawapan final sahaja saya akan bagi dalam bentuk pi ataupun dalam bentuk radian. Baik, so step yang pertama adalah kita kena dapatkan dalam bentuk linear. Tetapi uh, kalau kita tengok soalan kita ni dia bukan bentuk linear. So apa yang kita kena buat adalah kita kena ubah, Okey kita kena ubah soalan kita ni menggunakan identities. So identities yang saya nampak kat sini yang kita boleh gunakan adalah identities yang ini. Okey sama dengan 1. So saya boleh buat sin square theta adalah sama dengan 1 minus cos square theta. Okey, kalau kamu confused guna theta, kita boleh ikut soalan guna x. Okey. So maksudnya uh, kita punya soalan ni akan jadi 7 uh, sin uh, Okay bukan sin lah okay, Dia akan jadi 1 minus cos square x minus cos square x sama dengan 1 sekarang. Okay. So, expand tu kita akan dapat 7 minus 7 cos square x minus cos square x sama dengan 1. So, kita akan dapat 7 minus 8 cos square x sama dengan 1. So, biasanya yang cos square x ni saya tak suka uh, dia negatif. So saya akan pindahkan dia Ok saya akan buat macam ni Saya rearrange So saya akan dapat uh, Cos square x Equals to 6 over 8 Ok Tapi ini cos square Ok so kalau kita pindahkan uh, Square tu ke sebelah Dia akan jadi plus minus Square root of 3 over 4 Okey, setakat ni uh, boleh terima ke sebelum saya proceed? Okay, so sekarang ni Kita akan ada uh, Dua jalan kerja lah okay. Yang pertama adalah untuk Cos X yang positif 3 over 4 Yang kedua adalah untuk Cos X yang negatif Okay, square root 3 over 4 Okay, ada dua So, uh, macam biasa Larka Okey. Okey, tak muncul lagi dekat skrin kamu tu. Ada dua, dua eh. Sini saya pecahkan dia. Okey. Tak apa, lambat sikit muncul dekat skrin kamu tu. Baik, Larka. Ah um, okey, dah keluar dah tu. So, untuk L yang pertama, ini memang dah dalam bentuk linear. So, basically saya salin sahaja. Kemudian basic angle. So basic angle dia akan jadi arc cos square root 3 over 4. So tekan calculator. Okey, kita akan dapat. Kejap eh. Saya tekan calculator. So kita akan dapat. Uh, berapa jawapan dia ni? 30. 30 degree. Ok. Uh, saya guna degree dulu eh. Uh, nanti uh, final answer baru saya convert kepada radian. Kemudian range. Okey, range dia yang dia bagi adalah uh, daripada negatif 180 sampai 180. Uh, tak ada perlu ubah apa-apa sebab kita ada cos X sahaja. Tapi kalau katakan sini adalah 2X, ha, uh, sini kena ubahlah jadi 2X, sini jadi 360, sini akan jadi negatif 360 macam tu. Okay. Kemudian a uh, kuadran. Okey, kuadran di mana cos positif. Ha uh, kita kena cari. Okey, kuadran di mana cos positif. Satu kat sini, satu kat sini. Okey. Kemudian basic angle kita lukis 30 kat sini, 30 kat sini. Kemudian barulah angle. Okey. So angle dia uh, dia punya range tadi adalah daripada negatif 180 sampai 180. Kemudian saya dah cakap saya akan pecahkan dia kepada dua bahagian. Okey, so kita tengok. Baik, daripada 0 sampai 180. Daripada 0 sampai 180, angle apa yang kita ada? Kita ada 30 degree. Okey, so kita salin yang tu. So, X adalah sama dengan 30 degree. Kemudian daripada kosong sampai negatif 180, negatif 180, angle apa yang kita ada? Angle negatif 30. So negatif 30 situ. Baik, kemudian selesai untuk part yang pertama. Baik, part yang kedua untuk cos x equal to negatif uh, square root 3 over 4. So sama juga okay. Kita akan tulis larka ni okay, Ini memang dah dalam bentuk linear So saling balik saja. Kemudian basic angle okay. Baik macam yang saya bagi tahu tadi Kita tak ambil dia punya negatif eh? okay. Kita ambil yang positif saja. Maksudnya kita positifkan dia So ini still sama 30 degree Kemudian range dia sama juga Negatif 180 sampai 180 Quadrant dia lain eh Sebab sini adalah untuk cos yang negatif So untuk cos yang negatif kat mana? Uh, cos negatif satu kat sini, satu kat sini lah Okay so basic angle dia tadi 30 Sini 30 Kemudian uh, alpha, uh, angle A angle So daripada 0 sampai 180 Okay daripada 0 sampai 180 Angle apa yang kita ada uh, ha, Di sini kan Okay ini Okay Uh, so itu adalah berapa 180 tolak 30 jadi 100 setengah Kemudian daripada 0 sampai 180 Ok angle apa yang kita ada uh, ha, Inilah Ok so itu angle dia So negatif 100 setengah So uh, untuk final answer kita convertkan dia kepada uh, radian. So kamu bagilah okey uh, 30 bahagi 180. Okey dapat 1 per 6. So jadilah dia uh, pi per 6. Uh, rad. Kemudian negatif pi per 6 rad. Kemudian 100 setengah bahagi 180 dapat 5 per 6. So dapat 5 per 6 uh, 5 pi per 6 rad. Satu lagi negatif 5 pi per 6 rad. Kalau kamu nak Kalau kamu nak, tuk, nak Bagi jawapan dalam bentuk uh, Yang lain pun boleh juga Maksudnya kamu darab dengan pi tu So maksudnya 1 per 6 darab pi Dapat uh, Berapa dalam perpuluhan Okay, 0.524 rad pun boleh juga Okey. Ha, boleh juga. Tapi biasanya kalau pecahan saya akan biarkan sahaja uh, pi ni berada kat sini. Saya tak darab dengan pi lah kalau dia pecahan. Okey. Kalau dapat decimal uh, baru saya darab dengan pi. Macam tu. So setakat ni okey ke? So jalan kerja dia uh, panjang sikit lah. Okey. Panjang sikit sebab kita ada dua case. Okey. Ada siapa-siapa nak tanya? ada eh. Baik. Kita pergi kepada soalan nombor 14. Baik, soalan nombor 14, a uh, dia bagi tahu apa tu? Dia bagi tahu show that the equation 2 sin x uh, cos x uh, plus 4 cos square x sama dengan 1 can be, may be written in the form of tangent. Ok, boleh tulis sebagai tangent square x uh, minus 2 tangent x minus 3 equals to 0. So, ini uh, macam proving lah. Ok, macam proving lah lebih kurang. Ok, so macam mana nak buat? Baik. Um, yang pertama, Okay. Ok, yang pertama maybe kita boleh ubah. Uh, kita nak dapatkan tangent. Okay, kita nak dapatkan tangent. Tangent ni adalah sine over cos. So, uh, maybe apa yang saya boleh buat kat sini adalah saya guna identities dulu untuk ubah cos square x ni kepada sin x. Okay, so kita try buat dulu. Tak tahulah dapat ke tak ni. Okay, kita, kita try je. So, 2 sin x uh, cos x plus 4 1 minus sin square x. Ini daripada identities. Eh? Okey daripada identity sin uh, square x tambah cos square x sama dengan 1 tu. Okey tu daripada identities. So kita cuba expand dulu. 2 sin x cos x plus 4 minus 4 sin square x sama dengan 1. So tadi kita nak dapatkan tangent. So nak dapatkan tangent maybe kita akan Bahagi semua sekali ni dengan cos square x. Ha, okay, kita try buat. So, 2 sin x cos x bahagi dengan cos square x tambah. Uh, okay, 4 ni saya keluarkan ke sebelah sana. Eh. Okay, 4 ni saya pindahkan ke right hand side nanti. So, jadi negatif 4 sin square x over uh, cos square x. Sini 1 tolak 4 jadi negatif 3 cos2x Haa macam tu Ok so apa yang berlaku kat sini Ok kita tengok Mansurkan yang mana boleh So sini Boleh potong Haa uh, ok So dia akan jadi 2 tangent x Minus 4 uh, tangent 2 x Sama dengan negatif Ok ini akan jadi Hmm Second Okay, second square x. So, kita tengok uh, kita punya identities. Ada tak identities yang boleh ubah second square x ni? Hmm. Sekejap eh, saya buka dia cenut ni. Okay, ada. Okay. Okay, ada eh. Itu 1 plus tangent square theta sama dengan second square theta. So, saya akan gunakan yang itu. So, dia akan jadi... 2 tangent x minus 4 tangent square x sama dengan negatif 3. Ini adalah sama dengan 1 plus tangent square x. So sekarang ni kita dah dapat semuanya tangent. So kita rearrange. Tengok boleh dapat tak macam yang soalan mau. So 2 tangent x minus 4 tangent square x sama dengan negatif 3 negatif 3 tangent square x. So, kita pindahkan. Okay, kita pindahkan yang left hand side semuanya pergi ke right hand side. So, kita akan dapat 4 uh, tangent square x minus 3 tangent square x minus 2 tangent x uh, minus 3 equals to 0. So, akan jadi tangent square x minus 2 tangent x minus 3 equals to 0 uh, sama tak? Okay, dapat macam yang soalan mau. Okay, so shown. Okay, uh, shown. Selesai untuk part yang pertama tu. Kemudian apa lagi soalan minta? Okay, hence find the solution for x. Okay, dia minta kita cari uh, value of x pula. Okey, untuk kosong sampai 2 pi. So maksudnya dia bagi range dalam bentuk radian. Okey, so sekarang ni tangent square x minus 2 tangent x minus 3 equals to 0 dia bagi range dalam bentuk radian. Kosong sampai 2 pi. Okey. So macam yang saya bagi tahu tadi, aa, saya akan buat jalan kerja dalam degree sebab senang nak fikir. Jawapan akhir baru saya, uh, apa nama ni, tukar kepada radian. So, eh uh, mana nak buat ni? Okay, maybe, ini kuadrati kan? Kalau nak guna larka, mesti dalam bentuk linear. So, kita kena buat uh, kuadrati equation lah, soft kuadrati equation. Kalau siapa tak nampak, uh, saya akan ubah dulu. Let y sama dengan tangent x. So kita akan dapat uh, y square minus 2y minus 3 equals to 0. So ini akan jadi y minus 3 y uh, plus 1 okay, equals to 0. Sekejap, check dulu. Ok betul. So kita akan dapat uh, y minus 3 equals to 0, y plus 1 equals to 0. So y equals to 3, y equals to negative 1. So y tadi adalah sama dengan tangent x. Ok. So ini adalah tangent X sama dengan 3 Ini adalah tangent X sama dengan negatif 1 uh, Dua case lah macam tadi ya, Macam tadi dia akan jadi dua case So kita buat satu persatu 4 tangent X sama dengan 3 Ok so kalau bentuk linear ni memang dah bentuk linear Ok saling balik saja. Kemudian basic angle Ok basic angle dia adalah X sama dengan Art tangent tiga so tekan calculator ok tekan calculator kamu akan dapat tujuh puluh satu poin lima tujuh ok tujuh satu lima tujuh ok tujuh satu lima tujuh degree kemudian range range dia dia bagi daripada kosong sampai dua pi maksudnya kosong sampai tiga ratus enam puluh lah tu Okey. Kemudian quadrant. Okey quadrant. Ini adalah tangent yang positif kan. Tangent X sama dengan positif 3. So tangent positif kat mana? Satu kat sini. Satu lagi kat sini. So lukis dia punya basic angle 30 sampai tiga, uh, ini pun 30. Kemudian uh, angle dia. Baik uh, range dia adalah daripada 0 sampai 360 meaning that kita akan pusing macam tu je lah. Kemudian kita tengoklah angle apa yang kita ada. Yang pertama adalah angle ni 30 darjah. Okay so 30 darjah kat situ. Uh, kena tulis X sama dengan 30 darjah. Kemudian satu lagi adalah kat sini. So itu adalah 180 tambah 30 jadi 210. Okay, so selesai kes yang pertama. Baik, kita pergi pada kes yang kedua. 4 tangent x sama dengan negatif 1. So linear memang dah linear dah. Okey tak ada masalah saling balik saja. Ni negatif 1. Uh, kemudian basic angle. Okey so basic angle adalah uh, arc tangent uh, 1 eh jangan ambil negatif tu. Okey. Uh, kita positifkan dia. So kita akan dapat dia adalah sama dengan 45. Okey. Kemudian range sama saja kosong range kosong sampai 360, Okey sama saja. Kemudian quadrant baik quadrant dia lain lah sebab dia adalah tangent yang negatif. So tangent yang negatif adalah dekat mana? Okey dekat second quadrant dengan fourth quadrant dan basic angle dia adalah 45. Sini pun 45. Kemudian barulah angle. Okey, so angle. Uh, kita tengok. Uh, dia adalah daripada kosong sampai 360. Maksudnya dia pusing macam tu. So, kita tengok angle apa yang kita akan dapat. Yang pertama adalah kat sini. Okey, so 180 tolak 45 jadi 135. Kemudian satu lagi adalah angle kat sini. Okay. So, dia adalah 360 tolak 45 sama dengan berapa? tiga ratus lima belas kalau tak silap lah. So kalau tambah betul lah tiga ratus enam puluh. Baik kemudian uh, final answer. Eh? Okey so buat titik tiga tu. So X adalah sama dengan kita tukar semuanya kepada radian. So tiga puluh bagi seratus lapan puluh dapat satu per enam bermaksud empai per enam rad. Kemudian uh, 210 bagi 180 dapat 7 per 6. Maksudnya 7 pi per 6 rad. Uh, 135 bagi 180 3 per 4 So 3 pi per 4 Rare Kemudian 315 bahagi 180 7 per 4 So 7 pi per 4 Rare So selesailah Untuk soalan ni Okey, selesai untuk soalan nombor 14. Ada ada soalan nak tanya? Sir. Ha. Yang bahagian kiri tu 30 darjah tu dari mana sih? Eh. Salah. Tiga, sebenarnya 71 kan? Ya, sir. Ha, salah ni. Datang dari mana tah 30 ni? 71 71, Nasib baik kamu tanya 71.57 ha, Ni pun 71.57 Uh, ha, so ini salah lah ni ha. Ini, 70, ini adalah 71.57 uh, Satu lagi adalah 180 tambah 71.57 Jadilah 251.57 masih baik kamu tanya So ini ha, dapat jawapan dia jadi berapa 71.57 bagi 180 Memang tak akan dapat uh, Nombor pecahan yang elok Dia besar So saya akan darab dengan pi terus So dia akan jadi 1.249 1.249 Red lah okay, Tak ada pi lah okay, Sebab saya dah darab dah tu Kemudian 251.57 bagi 180 Darab pi So dapat 4.39 rek Haa ok Baru betul Saya so, baik kamu tanya Okey. Okey. Baik um, Itu soalan nombor 14 Lagi soalan nombor berapa lagi ya? Ha? Soalan nombor berapa lagi? Uh, 16, 17. 16 okey ke? Soalan nombor 16 ada masalah? 16 ok tu 16 okey eh Yang lain macam mana yang lain? Basically kamu kena Ingat segi 3 tu je Okay kamu kena ingat segi tu Okay segi yang mana? Segi yang T substitution punya Okay, uh, dia fix eh. Dia fix uh, segitiga yang ni. Okay, basically sini kita letak theta. Depan theta kita letak 2T. Sini uh, yang positif. 1 plus uh, T square. Yang ini yang negatif. Basically kamu ingat yang ni je. Lepas tu kamu substitute. Okay, cos theta uh, sama dengan apa. Sin theta sama dengan apa. Okay ke yang lain? Soalan nombor 16 Saya tunjuk eh 16 Baik, a uh, 17. 17 okey ke? Ada masalah? Okey. 17. Baik. Uh, soalan nombor 17. Uh, express 5 sin theta. Okey, ini um, adalah uh, apa nama ni dia panggil ni? Dalam lecture note tu dia panggil apa? Saya tak ingat nama dia. Yang ada kaitan dengan R ni. Okey, in the form of R sin ataupun R cos ni. Basically soalan akan bagi tahulah sama ada guna R sine ke ataupun R cos. Okey, ini dia suruh guna R sine theta plus alpha. Dan R tu mesti R yang positif, alpha tu adalah acute angle. Dan ini dia bagi tahu siap-siap jawapan mesti aa, satu decimal place saja, 0.1 dia bagi tahu. So yang pertama dia suruh express dulu maksudnya dia suruh tukar So uh, first step yang biasanya saya akan buat adalah saya akan expand uh, R sin theta plus alpha ni. Okay guna uh, factor formula ke? Okay sin theta cos alpha tu. Uh, ini plus uh, cos theta sin alpha. Kemudian darab masuk R tu kita akan dapat macam ni. Plus R cos theta sin alpha. Okay. So darab masuk saja R Kemudian bila dah dapat macam ni Kita akan compare kan dengan kita punya soalan Masuk so, compare ni baik Ini ada sin theta So kita cari kat sini yang mana ada sin theta So yang ada sin theta yang ini Okay so kita compare dua tu So maksudnya 5 sin by comparing eh By comparing So 5 uh, sin theta Sama dengan R sin theta cos alpha. Kemudian sin theta boleh mansuh. So kamu akan dapatlah equation yang pertama iaitu 5 sama dengan R cos alpha. Okey ini katakan equation yang pertama. Okey. Kemudian kita tengok yang seterusnya. Okey. Yang 12 cos theta tu pula. Okey. So 12 cos theta adalah sama dengan R cos theta sin alpha. So, uh, potong yang ni kita akan dapat uh, 12 sama dengan R sin alpha. Okay, ini equation yang kedua. Okay, so untuk cari R dengan alpha tu, uh, dia ada cara dia kan. Yang pertama, kita cari alpha dulu. So, cara cari alpha adalah 2 bahagi 1. Okay, 2 bahagi 1. Sebab apa 2 bahagi 1? Sebab saya nak R sin alpha bahagi dengan R cos alpha macam tu. So R sin alpha 12. Okay, R cos alpha 5. So nanti kita boleh potong R ni. Dan sin over cos adalah sama dengan tangent alpha. Dan kita boleh carilah dia punya basic angle. So alpha adalah sama dengan R tangent uh, 12 per uh, 5. So kita akan dapat berapa ni? R tangent uh, 12 bahagi 5 dapat 67.38 tapi dia nak satu uh, decimal places so dia akan jadi 67.4 degree so dapatlah alpha uh, yang ni senang je yang yang R form ni ok kemudian nak cari apa lagi R ok nak cari nak cari R kita akan buat satu equation yang pertama ni kuasa 2 tambah equation yang kedua kuasa 2 maksudnya dia akan jadi uh, r uh, sin alfa square tambah r cos alfa square sama dengan 12 ni pun square 5 ni pun square ha contoh uh, so dia akan jadi uh, r square sin square alfa tambah r square cos square alfa ini sama dengan 169 So R square uh, Kita factorize kan R square tu Kita akan dapat sin square alpha Tambah cos square alpha Which is equals to 1 Okay identities eh So R square adalah sama dengan 169 lah So R adalah sama dengan Plus minus square root of 169 Meaning that kita akan dapat 2 jawapan R sama dengan positif 13 R sama dengan negatif 13 So kita akan ambil yang positif uh, Sebab soalan mahu yang positif Dia dah bagi tahu dah Ok R is positif So kita akan dapat lah Ok salin balik soalan Soalan dia adalah 5 sin theta 5 sin theta plus 12 uh, Cos uh, theta Adalah sama dengan R 13 Haa uh, sin theta plus alpha plus 67.4. Ah ha, ini baru selesai soalan express. Okey, soalan express. So basically dua benda ni lah yang kita buat. Satu, dua. Okey, kemudian dia minta kita cari apa? Solve the equation pula. Okey, 17A. So, 17A baru masuk soalan A. Solve the equation 6 second theta uh, minus 5 tangent theta uh, sama dengan 12. Uh, soalan ni bagi saya dia tak lengkap. Dia sepatutnya ada perkataan hence tu. Okay. Kat sini ni sepatutnya ada perkataan hence. Hence. Ha, macam tu. Okay. Dia sepatutnya ada perkataan hence. Barulah kita Barulah lengkap soalan ni sebenarnya Okay so basically uh, Kita kena guna balik lah Apa yang kita dah cari tadi okay? Benda yang kita cari ni tak sia-sia sebenarnya Tapi masalahnya Tak sama Ini second dengan tangent Yang ini sign dengan cos Okay so kalau nak guna balik pun tak boleh Okay macam ni Kita kena ubah dululah Okay kita kena ubah dulu So second ni adalah sama dengan 1 over cos theta ataupun ni kita saya boleh tulis sebagai 6 over cos theta minus 5 ini sin theta over cos theta sama dengan 12. Kemudian cos theta bawa pergi belah kanan. So saya akan dapat 6 minus 5 sin theta equals to 12 cos theta. So 6 equals to 12 uh, 5 sin theta plus 12 cos theta. So yang ini sama macam soalan yang sebelumnya. Ha ni. Okey, 5 sin theta tambah 12 cos theta ni sama ni. So dia suruh kita solve. Maksudnya cari nilai theta tu. Okey, ini lies between ha ini kena salin dulu ni. Dia punya range 0 sampai 360. Okey, between maksudnya tidak termasuklah tu. Okey. Tapi tak ada tak ada beza pun sebenarnya. Ok so meaning that uh, Kita akan dapat macam ni lah Ok So 5 sin theta plus 12 cos theta ni Sama dengan yang kita cari tadi 13 sin theta ni Ok 13 sin theta ni Sama dengan yang ni So kita ganti masuk saja. So uh, 13 uh, okay, 13 13 sin Theta plus 67.4 degree Adalah sama dengan 6 lah sekarang ni Ok So apa yang saya baru buat adalah yang ini saya gantikan dengan jawapan dia yang tadi. Okey. So dapat macam tu. Kemudian uh, kita akan dapat sin uh, theta plus 67.4 degree sama dengan 6 per 13. So sekarang ni kita nak cari theta. Okey dan dia dah dalam bentuk linear maksudnya kita guna larkar lah ni. Okey so ini dah linear. Kemudian apa? Alfa. Alfa. Okey, alfa adalah sama dengan arc sin 6/13. Okey. Uh, kemudian ah uh, ni kiralah. Okey, ah uh, arc 6 bahagi 13 uh, dapat 27.48. Ini dia ada okey correct to uh, one decimal places maksudnya 27.5. Okey 27.5 degree. Kemudian range. Okey range dia dah bagi dah kosong ni range yang uh, soalan bagi. Tapi kalau kita tengok x kita ni ataupun theta kita oh ni guna theta so sini kena guna theta lah. Okey kalau kita tengok kita punya theta ni dia ada tambah 67.4. Okey ni range soalan 0 sampai 360. Tapi kita punya yang linear ni, theta ni, dia ada tambah 67.4. So, sini kita kena tambah lah. So, theta plus 67.4 degree. Ini akan jadi 67.4 degree. Yang sini 360 so, tambah 67.4. Okay, so dapat 427.4. Baik, so selesai yang bahagian range. Kemudian kuadran, okey kuadran Q okey uh, a di mana sine positif dekat mana sine positif sini positif satu dengan dekat sini okey so ini adalah 27.5 sini pun 27.5 Baik, a uh, sini kamu kena perhatikan betul-betul eh tolong bagi perhatian eh okey tolong bagi perhatian siapa-siapa yang tengah makan biskut tu letak dulu biskut Ha, ni tengok ni. Okey, tengok betul-betul. Baik. Ini angle. Angle yang kita nak cari sekarang adalah theta plus 67.4. Okey. So, 67.4. Okey, range dia. Kamu tengok sini. Daripada 67.4 sampai 427. Okey. Dan ini adalah ikut uh, lawan arah jam. Macam ni lah. So, bila lawan arah jam. Biasa yang kita buat Kita akan dapat ini Angle yang pertama betul tak 27.5 Betul tak angle yang pertama Kalau ikut biasa yang kita buat Kan Sebab ini kosong sampai 360 So angle yang pertama kita jumpa adalah 27.5 Tapi kita tak boleh ambil 27.5 Sebab 27.5 Out of this range Okay Okay So kita ambil angle yang seterusnya kat sinilah Dua puluh tujuh Dua puluh Seratus lapan puluh tolak Dua puluh tujuh poin lima So kita akan dapat satu lima dua poin lima So angle yang pertama kita adalah Satu lima dua poin lima Okay Satu lima dua poin lima Okay so kita kena ada dua angle Okay kita kena ada dua angle So satu lagi adalah kat mana Okay ini bukan 27.5 ni bukan sebab out of range so sini satu satu lagi adalah yang ini ha, uh, yang ini ok yang ini so 360 tambah dengan uh, 67.4 360 tambah eh sorry 360 tambah 27.5 ok so kita akan dapat 387.5 So kedua-dua angle ni okey berada dalam range ni. Okey. Kedua-dua angle ni berada dalam range ni. Andai kata tadi kita buat macam biasa kita ambil 27.5. 27.5 bukan berada dalam range ni eh. Dia berada di luar range ni. So salah lah jawapan dia. Okey. So ini theta. So theta kita tolak je lah. 152.5. 52.5 tolak 67.4 Kita akan dapat 85.1 uh, Degree Kemudian 387.5 Tolak dengan 67.4 Dapatlah 320.1 Degree Dan ini dia minta dari degree ke Dalam, dalam degree kan Okey dalam degree So jawapan dalam degree lah Okey so selesailah Untuk uh, A A okay yang saya risau takut kamu uh, silap faham adalah dekat cari angle kat sini ni. Okay, so boleh saya teruskan kepada soalan B ataupun ada yang nak tanya tak faham ke? Boleh teruskan Za. Boleh teruskan eh. Baik, soalan B. Uh, maksimum minimum. Uh, ini senang je. Baik, uh, dia bagi soalan 3 tolak 5 sin theta uh, tolak 12 cos theta. So basically kita kena ubah dululah. Okey, kita kena ubah dulu. Uh, sebab ada dua kat sini, ada dua trigon sin dengan cos. So kita nak satu je. Okey, kita nak sin kita nak sin cos ataupun tangent saja. So basically kita kena ubah lah. Kita kena guna yang ini ni. Okey, kita kena guna yang ini ni. So, kalau kamu perasan dekat soalan tu ada lima dengan dua belas. Lima dengan dua belas. Okay. Kita punya soalan tadi pun lima dengan dua belas. Maksudnya kita boleh buat something. So, uh, kita akan factorize kan negatif keluar. So, kita akan dapat lima uh, sin theta plus dua uh, belas cos theta. Okay. So, ini tadi adalah sama dengan 3 tolak uh, 13 berapa tadi 13 sin teta 67.4°. Ha macam tu. Okey. So ini adalah uh, okey tak ada apalah okey tulis balik saja. Okey. So saya baru ubah saja okey saya baru ubah soalan ni guna apa yang kita dah cari tadi. So nak jawab soalan ni basically kita buat ni je lah uh, When uh, sin uh, theta plus 67.4 sama dengan 1 je okay. Kita letak yang ini sama dengan 1 dan juga negatif 1 kejap lagi Okay, kita akan dapat uh, 3 minus t, uh, 13 times 1 So ini adalah sama dengan uh, Negatif 10 tapi kita jangan letak dia minimum dulu Sebab kita tak tahu yang satu lagi tu Sama ada lebih kecil ataupun lebih besar So kita tulis lagi When uh, theta plus 67.4 degree Sama dengan negatif 1 So ini akan jadi negatif 3 13 negatif 1 So ini akan jadi 16 Maksudnya yang ini kecil Negatif 10 ni kecil So dia adalah minimum Yang 16 ni besar So dia akan jadi maksimum So kita uh, Apa nama ni Tulis saja. Uh, kita punya final answer So maximum values Adalah sama dengan 16 Minimum values uh, Adalah sama dengan Negatif uh, 10 Gitu je uh, Okay so selesai untuk soalan nombor 16 Boleh faham ke? Sebab kamu nak kena uh, Boleh eh Sebab kamu nak kena jawab Simon tu Simon ada soalan ni Haa uh. Okey, baik. Ada apa-apa soalan nak tanya lagi sebab kita dah habis dah ni. Uh, kita punya soalan tutur yang saya bagi tu. Ke ada saya bagi lebih ah? Ha? Tak rasanya. Sampai soalan nombor 17 je. Ya? Okey, ada apa-apa soalan nak tanya? Uh, untuk next uh, kelas hari Jumaat ni saya akan terus masuk chapter 8 So, kejap lagi saya akan bagi link Untuk chapter 8 dan soalan tutur Yang mana kamu kena jawab Okay uh, Kemudian max quest nanti saya akan bagi Saya tak uh, Bagi link lagi hari ni Kejap lagi saya akan bagi max quest dengan uh, Link chapter 8 Okay, link uh, chapter yang terbaru Iaitu limit okay. Basically kamu dah belajar dah sebenarnya Dia ada tambahan sikit-sikit je Kemudian uh, Kamu punya assignment hantar bila uh, ha? Minggu ni ke Guru assignment kamu Mi Minggu ni lah ha? Hujung minggu ni Hari Ahad ni Bukan 5 November ke, Oh, 5 November lah. Ha? Eh? Lambat lagi lah ya, tu. Yes. Uh, habis kita dah habis chapter. Ah. Ha? Oh, yang dua dua orang dalam grup tu macam mana tentukan kami sendiri kan Dua atau tiga orang tu? Ya. Yeah. Ya, yeah, kamu tentukan sendiri. Hmm. Kamu pilih lah. Okay. Kamu pilih antara kamu. Okay, basically uh, paling ramai tiga orang lah. Okay, paling ramai tiga orang. Kalau nak buat dua orang-dua orang pun okay juga. Okay, so kamu boleh discuss lah dalam grup kamu tu. Okay, yang dalam dalam grup kamu tu kamu boleh discuss macam mana nak jawab. Um, kemudian masa hantar nanti semua orang akan hantar. Okay, tiada orang akan hantar. Cuma tulis nama ahli kumpulan nanti. Okay, tulis nama ahli kumpulan. Kemudian saya akan pick uh, randomly lah. Okay, pick randomly. Uh, kalau uh, ahli kumpulan kamu dapat full mark, yang lain pun dapat full mark lah. Lagipun memang kamu buat group discussion kan. Kamu bincang yes. dalam group ha. So chapter 7 dah habis ha. Kamu boleh mulalah okay, Kamu boleh mula uh, Jawab soalan Group assignment tu Okay ada apa, apa soalan Nak tanya lagi kalau tak kita Tamatkan sesi google meet kita pada hari ni